إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وأصحابه الكرام. ثم إلى حضرة والدينا ولمشايخنا ومؤلمينا جميع أرواح المسلمين وخصوصا إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Sekalian ini rahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Rabbul Jalal kerana telah memberikan kepada kita ketentuan yang baik. Bukan seseorang yang badannya sihat dia boleh hadir di dalam majlis ilmu. Bukan seseorang yang hartanya banyak dia boleh mengeluarkan hartanya untuk hadir di dalam majlis ilmu. Bukan orang yang muda waktunya dan umurnya dia boleh hadir di dalam majlis ilmu. Bukan dengan sebab kuat kita boleh hadir di dalam majlis ilmu dan melakukan ketaatan kebaikan kepada Allah. Kadang-kala kita terlupa. Aku buat baik ini sebab aku nak buat. Tetapi apabila kita fikirkan semula daripada kita mula akil balik. Di mana umur kita yang telah kita buangkan. Ketika itu kita mampu. Kita sehat, kita muda, kita kuat. Tetapi kita tidak dapat dikurniakan oleh Allah melakukan amal saleh. Sepatutnya orang mudalah yang kuat sembahyang sunat. Sepatutnya orang sehatlah yang kuat berzikir, baca Quran. Kerana mata mereka ini masih jelas. Sepatutnya orang yang banyak duitlah yang boleh buat amal saleh. Allah didik kita di dalam suratul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. akan dikau kami meletakkan ubudiyah, dan akan dikau kami minta tolong. Ketika seseorang itu dia masih ingat dan dia tak lupa siapa dirinya, dia tidak akan lupa dua perkara ini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku takkan mampu buat ibadah jika mana Allah tidak bantu aku, jika mana Allah tidak tolong aku. Maka wa iyyaka nasta'in inilah yang dipanggil hidayah dan taufik. Wa iyyaka nasta'in inilah yang dipanggilkan kekuatan dan pertolongan daripada Allah. Sebab itu kadang-kadang dalam satu masa kita nak sangat buat baik, tapi kita tak mampu buat baik. Kadang-kadang kita teringin nak buat baik, tapi kita tak larat nak buat baik. Pada ketika itu Allah tidak memberikan kita kebaikan. Sebab itu dalam Al-Quran Allah nyatakan kepada kita, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kenapa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Supaya kita ni tak sombong. Macam mana hebatnya kita, kita tak boleh terlepas daripada takdir dan rahmat Allah. Bagaimana pandainya kita, kita tak boleh terlepas daripada takdir dan rahmat Allah. Bagaimana kuatnya kita, kita takkan boleh terlepas di dalam takdir dan rahmat Allah. Sebab itu, seawal suratul Fatihah Allah didik kita dengan satu kalimah yang besar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah yang mentadbir sekalian alam. Kita mengaji ilmu tauhid, bila sebut saja alam, dalam ilmu tauhid tiap-tiap yang dijadikan oleh Allah namanya alam. Sifatnya baharu, sifatnya mungkin, menerima daripada Adam kepada wujud, iaitu yang dicipta oleh Allah. Siapa dia alam? Kita. Jangan tengok alam yang besar, tengok alam pada diri ini. Kita ini dicipta oleh Allah. Asalnya kosong, tak ada apa-apa. Datang, keluar daripada rahim, telanjang, miskin, tak ada apa-apa. Lalu kita menerima sedekah dari mak, ayah, kawan-kawan, ayah dan mak, saudara-saudara datang tengok kita, bagi kita baju, bagi kita itu, bagi kita ini. Semasa kita awalnya datang ke bumi ini dalam keadaan yang betul-betul miskin, satu sen pun tak ada. Tetapi setelah Allah menganugerahkan kepada kita nikmat dunia, Allah bagi kita harta, duit, sikit, sikit, sikit. Kita tak ada duit, kita minta dengan Allah. Kita tak ada rumah, ada sebiji tak cukup, minta lagi, sebiji lagi, minta lagi, sampai 3-4 biji, Allah bagi. Kita tak ada kenderaan, minta dengan Allah, Allah bagi. Tetapi setelah kita mempunyai segala perkara, kita mula sombong dengan Allah. Kita kata semua yang ada pada aku ni aku punya. Kita terlupa masa kita datang. Allah tunjukkan kepada kita sekali lagi setelah kita balik. Waktu kita balik, kita telanjang balik. Waktu kita balik, kita miskin balik. Waktu kita balik, kita bodoh balik. Allah ingatkan lagi. Allah tunjukkan lagi supaya kita ni tak sombong dengan Allah. Kerana apa? Kerana Allah dah didik kita. Ada satu makhluk yang sombong dulu, iaitu nama dia Azazil. Setelah dia sombong, Allah tukar nama dia kepada Iblis. Ketika Allah memerintahkan Azazil dan seluruh makhluk sujud kepada Nabi Adam AS, dia aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia tak nak ikut perintah Allah. Karena apa, tuan-tuan? Satu perkataan dia kata wa ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Nabi Adam. Aku dah ibadat lama. Aku dah duduk dengan malaikat dah lama. Tiba-tiba dia datang, Allah perintahkan supaya sujud kepadanya dan nak dijadikan khalifah di muka bumi. Akibat sifat sombong itulah, Allah keluarkan dia daripada syurga dan tidak dibenarkan langsung masuk syurga Allah. Jika kita yang belum masuk syurga, baru dengar cerita syurga, tak pernah tengok pun syurga. Dalam hati kita penuh kesombongan. Dalam akal kita, kepala kita penuh dengan sombong. Walhal yang kita sombongkan bukan kita punya. Semua anugerah, semua pemberian, semua daripada kasih dan sayang Allah. Mungkinkah orang yang tak pernah masuk syurga, tak pernah tengok syurga, dia sombong ketika hidupnya, boleh masuk syurga? Makhluk yang telah duduk dalam syurga bersama-sama dengan ahli syurga sombong, dikeluarkan oleh Allah daripada syurga Allah. Nabi ingatkan kepada kita perkara ini dalam hadis yang sahih, tidak akan sekali-kali masuk syurga seseorang yang ada di dalam hatinya sebesar zarah akan kesombongan, sombong dan riya. Ulama menafsirkan zarah itu sebiji pasir yang dipecahkan kepada 1000 pecahan. Begitulah halusnya sifat sombong jika ada dalam hati kita. Nescaya kita tidak akan dibenarkan oleh Allah untuk masuk dalam syurga. Ketika kita tidak dibenarkan untuk masuk di dalam syurga Allah, mana lagi pilihan kita? Pilihan yang kedua, iaitu api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada pilihan lain selain dua pilihan. Syurga, neraka. Itu yang dibagi tahu oleh Allah kepada kita. Itu yang diperintahkan oleh Allah kepada kita. Jika engkau masih kekal sebagai seorang hamba, engkau akan layak untuk duduk di satu tempat yang tidak ada nikmat menandingi nikmatnya, iaitu jannah Allah. Sebab itu, tuan-tuan, setiap kita sampai bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Kita akan sebut peristiwa ni. Adhiyah, korban. Siapa orang ni? Kita tahu Nabi Allah Ibrahim. Kenapa sampai sekarang kita sebut? Sehingga namanya kita sebut dalam salawat pada tahiyat akhir. Sehingga Allah muliakannya di Baitillahil Haram, maqam Ibrahim. Sehingga Allah muliakan anaknya dengan kemuliaan Hijr Ismail. Allah muliakan istrinya dengan kemuliaan Ma'u Zamzamu. Siapa orang ini yang dapat kemuliaan sampai sekarang? Di dalam 25 Nabi, ia termasuk dalam Ulul Azmi. Siapa dia ini yang kita perlu kenal? Kita perlu kenal. Kita perlu mengkaji sampai tahap ini. Tingginya kemuliaan Nabi Allah Ibrahim AS. Nabi lain kita tak cerita, tuan-tuan. Yang kita cerita selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan cerita tentang Nabi Allah Ibrahim. Tuan-tuan, saya bukan orang pandai, saya bukan orang alim. Saya lebih bodoh dari tuan-tuan. Tuan-tuan banyak mengaji, saya tak banyak mengaji. Jadi malam ini saya saya mohon petunjuk daripada Allah untuk mengkisahkan tentang insan yang hebat ini. Untuk menceritakan tentang manusia hebat ini. Dan saya tak layak nak menceritakan insan ini. Kerana insan ini adalah kekasih Allah. Jika kita lihat perjalanan Nabi Allah Ibrahim AS sebelum berlakunya peristiwa adhiyah, kisah korban, mula-mula perjalanan Nabi Ibrahim yang Allah ceritakan dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim mengenal Allah. Nabi Ibrahim mencari untuk mengenal Allah. Mencari burhan, tanda-tanda kebesaran Allah untuk mengenal Allah. Nabi Ibrahim melihat matahari, Nabi Ibrahim melihat alam, untuk dia mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Sehinggalah datangnya wahyu yang memberitahu kepada Nabi Allah Ibrahim yang Allah itu adalah Tuhan kita. Allah itu adalah yang mencipta matahari, bulan, bintang dan seluruhnya. Sebab itu ulama nyatakan kepada kita, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama kenal Allah. Sebab masa kita tak hidup lagi, tuan-tuan, kita semua dekat alam ruh. Masa kita ke alam roh dulu, kita semua kenal Allah. Mana yang Ustaz cakap ni ada dalam Quran. Allah tanya kepada kita pada semua roh yang ada pada waktu itu. Apa kata Allah? Alastu bi rabbikum. Allah tanya kita. Adakah aku ini Tuhan kamu? Kata Allah. Kita pun balas. Qalu bala syahidna. Ya Allah, kami bersyahadah. Engkaulah Tuhan kami, ya Arhamar Rahim. Sebab itu, setelah Nabi Allah Ibrahim mengenal Allah, perkara peristiwa yang berlaku kepada Nabi Allah Ibrahim AS, Nabi Allah Ibrahim menghancurkan berhala-berhala yang dibuat oleh ayahnya sendiri. Allah didik kita dengan peristiwa ini. Sebab itu, kita belajar ilmu tauhid. Dan Nabi menyatakan kepada kita, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang berkata la ilaha illallah, syurga tempat. Cukup ke sekadar qala la ilaha illallah? Tak cukup. Bukan sekadar tahu, kena percaya. Kita kena tanya dalam diri kita, selama ini aku percaya tidak dengan Allah? Selama ini aku tahu ataupun aku percaya? Sebab itu, bila kita nak buat sesuatu, kita akan kata, jaga-jaga nanti orang tahu. Pernah tak kita cakap, jaga-jaga nanti Allah tahu? Sebelum kita nak cakap jaga-jaga nanti Allah tahu, nanti orang tahu, Allah telah mengetahui terdahulu daripada terbitnya perkataan jaga-jaga nanti orang tahu. Kita tahu yang Allah wajib bersifat ilmun, tapi kita tak percaya. Kenapa saya kata kita tidak percaya? Sebab kehidupan kita melakukan perkara yang kita tak percaya dengan ilmu Allah. Kita belajar dan kita tahu Allah bersifat wujud. Mustahil Allah tak ada. Tapi pernah tak kita rasa kewujudan Allah? Baik, tuan-tuan. Saya tanya diri saya dan saya tanya tuan-tuan. Dalam poket kita, kalau ada duit, kita rasa tenang, Pak. Tenang. Bila masa kita rasa tenang dengan kita rasa adanya Allah? Bila, tuan-tuan? Walhal Allah bagi tahu kita, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah, dia sentiasa ingat Allah ada. Dia sentiasa ingat Allah mengetahui, hati dia akan tenang. Hati dia akan tidak keluh kesah. Tapi selama ini dalam hidup kita, kita keluh kesah selain Allah. Nabi Allah Ibrahim, Allah perintahkan, runtuhkan semua berhala-berhala yang ada, yang dibuat oleh ayahnya. Kita masih tidak boleh buang berhala di dalam hati kita. Kita tahu yang bersifat ilahun Allah. Siapa dia? Iaitu zat yang bersifat dengan istighna dan iftiqar. Tapi kita tak boleh yakin yang Allah Maha Kaya. Kita tak boleh nak yakin yang seluruh makhluk berhajat kepada Allah. Sebab itu kita sering berhajat selain Allah. Kita sering bergantung selain Allah. Kita tak percayakan Allah. Kita lebih percayakan makhluk daripada Allah. Kita lebih yakinkan makhluk daripada Allah. Sebab itu tatkala datang ujian, seseorang itu senang tumbang. Seseorang itu senang jatuh. Kenapa, tuan-tuan? Sebab dia masih bertuhankan selain Allah. Nabi Allah Ibrahim tak jatuh, tuan-tuan. Walaupun ujian yang Allah kurniakan kepada dia tak mampu jika kita menghadapinya. Mana dia ujian itu, tuan-tuan? Allah takdirkan kepada Nabi Allah Ibrahim berada di dalam gunung api yang besar. Tuan-tuan, Kita boleh percaya tak? Kalau kita duduk dalam gunung api, tak jadi apa-apa. Kita tak boleh percaya, tuan-tuan. Sebab apa tak boleh percaya? Sebab banyak berhala di dalam hati kita. Nabi Allah Ibrahim percaya. Dia tetap berpegang dan percaya. Allah takkan binasakan aku. Allah takkan zalimi hambanya. Walaupun pada zahirnya Allah campakkan Nabi Allah Ibrahim ke dalam gunung api. Tapi Nabi Allah Ibrahim tenang, tuan-tuan. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah perintahkan kepada api supaya sejuk dan selamat. Api jadi sejuk, tuan-tuan. Ini hebatnya keyakinan Nabi Allah Ibrahim AS. Sebab itu, tuan-tuan, Allah tak muliakan kita sehingga hari ini. Apa kemuliaan yang diperolehi oleh Nabi Allah Ibrahim? Apa kemuliaan yang diperolehi oleh Nabi Allah Ismail? Allah kurniakan kepada mereka. Kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan itu kita tidak dapat sehingga sekarang. Baru ni kita baru saja melepasi bulan Ramadan. Kita dapat puasa. Ada orang yang tak semayang pun puasa. Ada orang yang buka aurat pun puasa. Orang mukmin, tuan-tuan, dalam bulan Ramadan, kemuliaan yang Allah kurniakan kepada mereka Lailatul Qadar. Kita tanya diri kita. Aku dah umur 60 tahun. Berapa kali Allah bagi aku Lailatul Qadar? Atau Allah tak pernah bagi aku langsung? Allah tak pernah kurniakan kepada aku langsung. Umur aku dah 70 tahun ni. Inilah kemuliaan orang mukmin. Sampai tiap-tiap Ramadan, ketika masuk saja bulan Ramadan, akhir Ramadan, mereka ini dikurniakan akan Lailatul Qadar seperti mana yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Kenapa Allah tak bagi aku? Kenapa aku masih tak dapat sampai sekarang? Kenapa macam hidup aku kosong? Aku hidup macam orang lain. Orang kafir hidup, aku pun hidup. Orang kafir ada kereta, aku ada kereta. Orang kafir ada harta, aku ada harta. Orang kafir ada tanah, aku ada tanah. Tapi setiap kali, saat dan waktu, masa-masa yang Allah kurniakan kepada orang yang dia sayang, aku tak dapat. Sampai sekarang, aku tak pernah jumpa pun Lailatul Qadar. Walaupun Allah nyatakan kepada kita tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. Kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai sekarang kita tak pernah tengok muka Nabi Muhammad. Nabi Allah Ibrahim tengok, tuan-tuan. Seluruh nabi-nabi tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila? Ketika Isra dan Mi'raj, ketika Nabi mengimamkan segala arwahnya para anbiya wal mursalin. Kita dah hidup 70 tahun, berapa kali kita dapat tatap wajah Rasul? Kita yang berselawat banyak, berapa kali kita tatap wajah Rasul kita? Kita yang dah pergi Madinah, yang dah duduk depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dah bagi salam pun. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك ya Safi Allah. Setiap kali kita berada di maqam Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berapa kalikah Nabi datang tengok kita? Kenapa sampai sekarang Nabi tak mau tengok muka kita? Apa salah kita? Apa silap kita sampai Nabi tak nak tengok muka kita? Nabi tengok muka sahabat-sahabat. Salah satu kisahnya, kisah Sayyidina Bilal bin Rabah. Selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Sayyidina Bilal bin Rabah, dia rasa tak mampu nak duduk Madinah. Lepas Rasulullah wafat, Sayyidina Bilal bin Rabah bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, boleh tak aku minta izin? Sayyidina Abu Bakar bertanya, minta izin apa wahai Bilal? Aku nak berhenti jadi muazzin. Aku dah tak nak azan lah. Sayyidina Abu Bakar bertanya, kenapa wahai Bilal? Bilal kata, bila aku azan, aku rasa Rasulullah hidup. Bila aku azan, aku rasa Rasulullah tak mati. Jadi aku tak sanggup wahai Abu Bakar. Sayyidina Bilal pindah tuan-tuan, jauh daripada kota Madinah. Sampailah bertahun, Sayyidina Bilal mimpi Rasulullah datang jumpa Sayyidina Bilal. Apa kata Rasulullah kepada Sayyidina Bilal? Bilal bin Rabah, Bilal, kau dah lupa aku ke? Bilal bangun daripada tidur menangis tuan-tuan. Rasulullah ada tak datang macam tu? Wahai Ahmad Rizam, kau dah lupa aku ke? Kenapa kau tak datang tengok aku? Begitulah yang terjadi kepada Sayyidina Bilal bin Rabah. Sayyidina Bilal bangun tuan-tuan, lalu Sayyidina Bilal berkata kepada isterinya, wahai isteriku, siapkan kuda yang paling laju. Isteri dia tanya, kenapa bang? Aku mimpi Rasulullah datang bertemu dan aku bertanya kepadaku, apakah engkau telah lupa aku? Kata Rasulullah, kerana aku terlalu lama tidak pergi ke Madinah menziarahi maqam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, apa yang terjadi kepada Sayyidina Bilal? Sayyidina Bilal naik kudanya dengan sepantas-pantasnya, tidak berhenti daripada rumahnya sehingga Madinah. Dan di dalam perjalanan Sayyidina Bilal, air matanya tidak pernah berhenti. Air mata dia tak berhenti tuan-tuan. Maafkan aku ya Rasulullah. Maafkan aku ya Rasulullah. Maafkan aku ya Rasulullah. Sehinggalah ketika sampai di maqam Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu sebelum subuh. Maka Sayyidina Umar orang yang awal ke masjid. Sayyidina Umar tengok Sayyidina Bilal menangis tuan-tuan di depan maqam Rasulullah. Sayyidina Umar bertanya kepada Bilal, wahai Bilal, kenapa engkau menangis seperti mana kanak-kanak yang kecil? Sayyidina Bilal berkata kepada Sayyidina Umar tentang mimpinya. Sayyidina Umar peluk Sayyidina Bilal, tonton dan menangis bersama-sama di hadapan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu datang Sayyidina Ababat. Mereka bertiga berpeluk menangis di hadapan makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bagaimana kita, tuan-tuan? Bagaimana diri kita? Dan siapakah kita? Apakah perasaan kita? Dan bagaimanakah kehidupan kita? Jika dalam hidup ini kita kosong, apakah kita orang yang layak untuk Nabi tolong di padang mahsyar? Orang yang masih hidupnya sombong, orang yang masih hidupnya tidak mau, tidak kisah tentang agama Allah. Apakah kita orang yang akan diselamatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, ketika Nabi Allah Ibrahim alaihissalam berada dalam gunung api, dia dalam keadaan yang sejuk. Lulus ujian Nabi Allah Ibrahim. Ujian yang terbesar adalah ujian adhiyah. Ketika Allah perintahkan istrinya supaya dihantar ke Makkah Al-Mukarramah. Masa itu tengah mengandung. Istrinya panggil Nabi Allah Ibrahim. Setelah ditinggalkan Siti Hajar, Siti Hajar panggil Nabi Allah Ibrahim. Ya Ibrahim. Nabi Ibrahim tak toleh, tuan-tuan. Dia nak tinggalkan isteri ni, tempat tak ada orang. Allah uji Nabi Allah Ibrahim. Kau sanggup tak tinggalkan isteri kau yang mana tempat tu tak ada orang? Kau sanggup tak? Kerana aku, kata Allah. Aku perintahkan kau tinggalkan isterimu yang tengah sarat itu di padang pasir yang luas. Kau sanggup tak? Tinggal-tinggal, tuan-tuan, istrinya panggil Ibrahim. Ibrahim. Nabi Ibrahim tak toleh, jalan lagi. Ibrahim. Nabi Ibrahim tak toleh lagi. Ibrahim, apakah ini perintah Allah? Siti Hajar tanya. Nabi Ibrahim kata, ya wahai istriku. Ketika Siti Hajar dengar, ya wahai istriku, Siti Hajar terus redha dengan ketentuan Allah. Tuan-tuan, Allah bagi uji kita apa, tuan-tuan? Allah bagi uji kita apa? Sikit sangat kan? Baru ni Allah uji kita dengan COVID. Tapi kita selamat. Kawan kita dah meninggal. Kakak kita dah meninggal. Abang kita dah meninggal. Anak kita dah meninggal. Tapi Allah selamatkan kita. Kenapa Allah selamatkan kita? Tuan-tuan, kalau kita dengar orang yang kena COVID nak ditidurkan, kita pun rasa Allah. Betul tak, tuan-tuan? Tiap-tiap malam Allah tidurkan kita. Kita rasa apa? Sebelum kita nak tidurkan, kita baca doa. Allahumma bismika ahya wa amut. Ya Allah, dengan nama engkau, aku hidup dan aku mati. Allah tidurkan kita. Allah tidurkan kita, kita tak percaya. Doktor tidurkan kita, kita percaya mati. Jadi kita percaya siapa lagi ni tuan-tuan? Tiap-tiap malam Allah tidurkan kita. Tapi kita dengan bangganya, kita kata esok aku hidup. Sebab itu Nabi ajar kita, Alhamdulillahillazi ahyana. Terima kasih ya Allah Engkau telah hidupkan kami ba'dama amatana. Selepas Kau matikan kami. Wa ilaihin nusyur. Kepadanya lah akan kembali. Begitulah rapuhnya pegangan kita dengan Allah. Ketika manusia tidurkan kita, kita cukup takut. Semua orang buat video call, tuan-tuan. Nangis, nak mati. Nak mati. Nak mati. Nak mati. Ayah saya nak ditidurkan. Mak saya nak ditidurkan. Setiap kali kita tidur, tuan-tuan, ditidurkan oleh Allah. Pernah tak kita rasa dalam diri kita, ya Allah, apakah ini hari yang terakhir buatku? Ataupun tak ada rasa apa-apa. Teruk kita, tuan-tuan, kan? Rupanya kita ni orang teruk. Kita nampak hebat pada zahirnya. Tetapi pada Allah, kita ni adalah hamba yang teruk. Kita nampak hebat pada luarannya. Tetapi pada sisi Allah, kita ini nampak hina pada Allah. Kerana kita tak langsung meyakini akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, Allah muliakan Nabi Allah Ibrahim AS. Siti Hajar ditinggalkan. Allah kurniakan kepadanya ma'u zamzamu. Sehingga hari ini kita dapat menikmati ma'u zamzam. Sampai sekarang. Sampai sekarang tuan-tuan. Sampai sekarang dapat minum air zamzam. Tak tahulah sampai bila tuan-tuan kita dapat minum air zam-zam. Sebab Nabi kata, jika berlakunya zahirnya tiang-tiang merah di kaki langit dalam bulan Ramadan, maka akan berlaku kemarau setahun. Hadis tu dah zahir tuan-tuan. Hadis tu dah zahir. Tiang merah di kaki langit dah zahir. Kemarau tu berlaku bila tak tahu. Sebab kita tak tahu takdir Allah. Tapi krisis ekonomi macam dah jadi. Tepung mula dicatu. Sungai dah mula kering. Apakah dia dah dekat? Jika berlaku pada waktu itu, sanggup ke aku? Jika berlaku krisis makanan ekonomi pada waktu itu, sanggupkah aku? Masihkah aku boleh tahan iman aku macam Siti Hajar? Siti Hajar diletakkan di padang pasir. Lari sana, lari sini. Ketika itu macam mana kita difardukan tentang sa'i di dalam umrah dan haji. Daripada Safa ke Marwah lari cari air, nampak ada air cari. Lari, lari, lari dan terus lari Siti Hajar. Terus lari dan lari, lari, lari. Sehinggalah Allah zahirkan kepadanya ma'u zamzamu. Tuan-tuan, kalaulah zaman itu terjadi dan kita masih hidup. Mampukah kita, tuan-tuan? Siapa orang yang mampu? Orang yang betul-betul yakin dengan Allah sahaja yang mampu menghadapi saat getir itu, kata Nabi. Orang yang benar-benar beriman sahaja dan yakin dengan Allah sahaja yang mampu menghadapi saat itu. Allah uji lagi Nabi Ibrahim. Lepas diuji dengan tinggalkan Siti Hajar. Ketika Nabi Ismail dah mula besar. Allah uji lagi. Kita tak sanggup tuan-tuan macam tu. Diuji terus. Kita baru uji sikit dah merungut kan? Baru uji sikit merungut. Merungut. Allah bagi kita uji sikit je. Semua orang merungut. Sana bising, sini bising. Nabi Adam tak merungut langsung. Ketika Nabi Allah Ibrahim tak merungut langsung. Ketika Nabi Allah Ibrahim cakap dengan Nabi Ismail. Qala, ya bunayya, inni araka fil manam. Anni athbahuk. Wahai Ismail, ayah mimpi. Bab itu, kata Imam Tabrani, tidurnya Nabi, cuma matanya, tetapi hatinya hidup. Nabi Ibrahim cakap dengan Nabi Ismail, nak, wahai Ismail, malam tadi ayah mimpi, kalau kita orang Melayu, ayah tuan-tuan kan? Ayah mimpi, anni athbahuka. Ayah sembelih kau nak? Ayah sembelih kau nak? Malam tadi ayah mimpi. 3 malam Ismail. 3 malam Nabi Ismail, wahai Ismail. 3 malam ayah mimpi ayah sembelih kau. Nabi Ibrahim cakap dengan Nabi Ismail. Lalu Nabi Ibrahim tanya. Fanzur madha tara. Apa pendapat kau? Ayah mimpi ni, ayah sembelih kau, ayah potong leher kau. 3 malam ayah mimpi. Fanzur maza tara. Apa pendapat kau, wahai Nabi Ismail? Nabi Ismail cakap apa, tuan-tuan? Anak yang saleh. If'al ma tu'mar. Ya, kalau itulah yang Allah perintahkan kepada engkau, buat ya. Kalau itulah yang Allah perintahkan kepada engkau, wahai ayahku yang aku sayang, buatlah, sembelihlah aku, wahai ayah. Tuan-tuan, agak-agak kita ada tak anak macam tu? Yang semayang tak payah suruh. Baca Quran tak payah suruh. Sedekah tak payah suruh. Ada tak anak macam tu, tuan-tuan? Kita tak berjaya lagi. Lepas itu Nabi sebut di dalam hadis, apabila mati anak Adam, terputus segala amalan, melainkan 3 perkara. Sikit lagi saya berhenti, tuan-tuan. Pertama, Nabi kata sedekah jariah. Orang ada duit bolehlah. Orang tak ada duit, tapi Allah sayang kita. Ada peluang lagi. Ilmu nafi' yantafi'u bih. Ada ilmu, jadi ilmu manfaat. Kita pun kata, duit tak ada, ya Allah. Ilmu pun tak ada, ya Allah. Satu lagi. Waladun salihun. Anak yang saleh. Yang menjadi jariah kepada kita selepas mati. Dia tetap doakan ayahnya. Dia buat baik. Dia terus doakan ayah. Tuan-tuan, kita tengok anak kita daripada nombor 1 sampai nombor 7. Saya suka cakap nombor 1 sampai nombor 7. Sebab anak saya 7 orang. Kata kalau saya cakap, saya suka bercakap dengan diri saya, tuan-tuan. Saya bukan bercakap dengan tuan-tuan. Kita tengok anak kita dari nombor 1 sampai nombor 7. Boleh tak? Yang nombor 1 ni tolong aku. Sampai nombor 7. Kita yakin tak? Besok kalau aku mati, mereka boleh tiap-tiap hari angkat tangan doakan kita. Ataupun mereka ni besok tak kisah pun pasal kita. Mereka dah selesaikan harta kita. Mereka dah habiskan duit kita. Mereka dah bagi-bagikan tanah yang kita ada. Kemudian mereka tak peduli kan kita. Balik saya, tuan-tuan, kita tengok. Tengok anak kita 1 sampai 7 orang. Besok kalau aku mati, agak-agak anak aku ni boleh tak tolong aku? Atau mereka akan biarkan aku seorang-seorang dalam kubur. Biarkan aku sunyi sepi dalam kubur. Kita pun kata, alhamdulillah Ustaz, saya tak tinggal semayang. Betul. Tapi saya tak tinggal mengumpat lagi. Ustaz, saya tak tinggal puasa Senin Khamis. Betul. Tapi saya tak tinggal hasad dengki. Putus silaturahim dengan adik-beradik. Masih sampai sekarang. Jadi kalau baik pun buat, jahat pun buat, mana baik yang ada? Tuan-tuan, yang ni cerita akhirah. Cerita besok kita lepas balik. Bukan cerita dalam hidup. Besok lepas balik, aku ni macam mana? Aku senang ke tak? Selepas aku balik menemui Allah, aku ni senang atau tak? Sebab itu Nabi sayang kita. Nabi cukup sayang kita. Sampai Nabi ajar kita. Tapi amalan-amalan ini ditinggalkan oleh orang sekarang. Antaranya apa Nabi kata? Tiap-tiap lepas semayang, jangan tinggalkan. Allahumma ajirna minan nar 3 kali. Jangan tinggalkan. Allahumma inni as'alukal jannah 3 kali. Kenapa? Ketika seseorang itu menyebut Allahumma ajirna minan nar, neraka berdoa kepada Allah. Ya Allah, kau jadikan orang yang membaca doa ini lepas daripadaku. Ketika kita baca Allahumma inni as'alukal jannah, syurga doa dengan Allah. Ya Allah, kau jadikan orang yang baca doa ni masuk di dalam tempatku, ya Allah. Allah sayang kita. Allah kasih kita. Lalu diberikan peluang-peluang ini kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, saya rasa cukup setakat ini kupasan berkenaan dengan korban yang mampu saya jelaskan. Kita baru sampai kepada masa penyembihan Nabi Allah Ismail AS. InsyaAllah setakat ini saja. Dan tuan-tuan pun dah banyak kali mendengar cerita korban ini. Sebab setakat ini yang saya mampu. Sebab saya bukan orang pandai. Jadi sebelum saya tutup majlis ini, tuan-tuan, terlebih dahulu saya mohon ampun dan maaf pada seluruh jamaah Masjid Ridhwaniah Kuala Kangsar dan seluruh pegawai tadbir. Dan saya ucapkan terima kasih kerana menerima saya yang bukan macam pengkuliah-pengkuliah lain yang banyak ilmu. Dan saya, tuan-tuan, terima walaupun saya orang bodoh. Salah dengan Allah terlalu banyak. Jadi sebab itu tuan-tuan, saya mohon ampun dan saya mohon maaf atas kebodohan saya dan atas tak tahu saya dalam semua perkara. Dan yang terakhir, dua perkara yang saya ingin sampaikan kepada tuan-tuan. Pertama, saya berharap pihak masjid tidak memberikan saya apa-apa sagawati selepas daripada habis majlis ini. Sebab ini memang apa yang saya buat selama ini, saya tidak menerima apa-apa sagawati daripada masjid dan surau. Jika tuan-tuan berkeras, inilah kali terakhir saya akan menerima undangan masjid ini. Jika tuan-tuan undang pada masa akan datang, dan saya tidak akan datang lagi, disebabkan jika mana tuan-tuan berikan saya sagawati pada malam ini. Orang tanya saya, "Ustaz, kenapa Ustaz tak terima sagawati masjid dan surau setiap kali Ustaz mengajar?" Begini tuan-tuan, saya awal-awal saya mengaku dengan tuan-tuan, saya bukan orang pandai, saya orang jahat. Zaman muda saya jahat. Zaman muda saya banyak benda yang Allah tak suka kita dah buat. Tuan-tuan saya tak tahu. Mungkin tuan-tuan daripada muda tuan-tuan saleh, orang salat, orang puasa, orang baik-baik. Saya bukan orang baik. Jadi saya nak dapat supaya apa yang saya buat dengan saya hadir ke masjid, memberikan apa yang saya tahu, yang Allah kurniakan pada saya. Mudah-mudahan jadi amal saleh. Mudah-mudahan inilah amal saleh saya. Inilah dia yang baik yang dapat saya buat. Saya tak mampu nak puasa Senin Khamis macam tuan-tuan. Saya tak mampu nak semayang sunat macam tuan-tuan. Saya tak mampu nak semayang malam macam tuan-tuan. Saya balik pukul 3 pagi, 4 pagi. Saya letih, saya tidur tuan-tuan. Tuan-tuan bangun semayang malam. Saya tak dapat bangun tuan-tuan semayang malam. Lalu saya berharap dengan Allah, mudah-mudahan apa yang saya buat, setiap kali saya bagi kuliah, mudah-mudahan ini amal saleh saya. Saya harap Allah terima apa yang saya buat. Tuan-tuan jangan fikir yang lain-lain. Sebab saya dah buat benda ni lama. Dah lama saya tak ambil sagawati masjid dan surau. Walaupun di mana sekali saya pergi. Yang kedua, saya minta tuan-tuan tolong doakan saya, keluarga dan juga seluruh madrasah kami. Kami ada 3 madrasah. 3 madrasah. 1 usia 40 tahun, 1 usia madrasah saya 24 tahun, 1 lagi baru 4 bulan. Dan madrasah ini semua kami buat atas dasar kerana membantu ummah. Saya tak buat madrasah kerana lain. Dan yang bantu saya pun tidak ada gaji. Mereka semua alallahi wa rasulihi. Mengajar pun tidak ada apa-apa gaji tetap. Semua macam tu. Ketiga-tiga madrasah macam tu. Madrasah yang ketiga baru dalam pembinaan di Kuala Terengganu. Tuan-tuan tolong doa saja. Apa tuan-tuan nak doa? Ya Allah, kalaulah apa yang orang ni buat betul pada Engkau, Kau tolonglah dia ya Allah. Kau mudahkan urusan dia ya Allah. Tuan-tuan, saya minta doa sahaja. Kenapa Ustaz buat macam ni? Ustaz tak bawa tabung, lot wakaf tak ada. Tuan-tuan jangan tanya, tabung saya tak ada, tabung saya tak ada. Lot wakaf saya tak ada. Saya minta tabung doa. Saya nak tuan-tuan doa sahaja. Tolong doa. Tolong doa. Sebab Allah bagi tahu kita dalam Quran. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah hendak, Allah buat. Kalau Allah redha, Allah tolong. Ustaz, macam mana? Tak ada macam mana. Tuan-tuan, semasa Nabi mula-mula awal sebarkan Islam, Tak ada satu sen pada tangan Nabi. Nabi bukan bergerak dengan duit. Nabi bergerak dengan siapa, tuan-tuan? Dengan apa Nabi bergerak? Allah. Allah. Nabi selalu tadah tangan, ya Allah. Ya Allah. Ketika Nabi gelisah dalam kitab Al-Adhkar, apakah Nabi kata? Ketika Nabi gelisah, Nabi suka baca ni. Saya baca 3 kali, tuan-tuan. Nabi resah, Nabi gelisah, Nabi baca. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Nabi kata, nak hilang resah, gelisah, baca. Tuan-tuan, setakat ini saja. Minta ampun, minta maaf. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, jika mana kami salah, tolonglah maafkan kami, Ya Allah. Ya Allah, jika mana kami masih ada dosa dengan Kau, Ya Allah, ampunkanlah kami, Ya Allah. Ya Allah, setiap perbuatan kami, amalan kami, perkataan kami, jika Engkau tidak redha, maka Engkau tolong tunjukkan atas kami kesilapan kami, Ya Allah. Sehingga kami dapat kembali duduk pada jalan-Mu yang lurus, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Engkau masih hidupkan kami lagi, Ya Allah. Pada zaman fahsya, pada zaman yang penuh dengan fitnah ini, Ya Allah. Ya Allah, jika mana berlakunya akan fitnah yang disebutkan oleh kekasih-Mu, Ya Allah, ketika itu kami masih hidup, Ya Arhamar Rahimin. Kami mohon kehadrat-Mu, Ya Allah. Berikan kami kekuatan, Ya Allah. Jangan Kau tewaskan akidah kami, Ya Allah. Jangan Kau tewaskan agama kami, Ya Allah. Jadikan kami hamba yang tetap berada di dalam jalan-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, begitu juga dengan isteri kami, Ya Allah. Anak-anak kami, Ya Allah. Keturunan kami, Ya Allah. Yang akan menghadapi zaman itu, Ya Allah. Ya Allah, selamatkan mereka semua, Ya Arhamar Rahimin. Kasihankan mereka semua, Ya Arhamar Rahimin. Ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. ونعوذ بك من سخاتك والنار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.